Siapa orang menipu dan orang jahat itu? Ahli Parlimen Alusta Afnan Hamimi Taib Azamuddin dipilih sebagai ketua pemuda PAS yang baru bagi penggal 2023-2025. Beliau yang menggantikan Ahmad Fadli Saari menang tanpa bertanding pada sesi pemilihan Dewan Pemuda PAS Malaysia di PPN yang berlangsung sempena Muktamar PAS sejurus selepas dilantik. Afnan Hamimi berkata, kononnya kepimpinan parti itu hari ini perlu berdepan dengan cabaran yang sangat berat. Katanya, ini kerana mereka perlu berdepan dengan gabungan orang menipu dan orang jahat. Kita dipersembahkan dengan tata kelola yang bengkok, yang bercakap lain dan buatnya lain. Dia kata orang lain boleh, orang lain kata dia boleh. Orang kata dia koyak, Hang kata kami boleh, kami balas Hang koyak, Hang sekat. Orang jahat ini bila bergabung dengan orang jahat malah lebih jahat dari sebelum ini. Orang yang menipu bergabung pula dengan orang jahat, mereka lebih tipu, lebih jahat daripada sebelum ini. Mereka itulah sedang kita hadapi sekarang. Maka kita tak boleh berlengah, tak boleh lemah dan tak boleh longgar. Katanya ketika berucap dalam ucapan penangguhan muktamar pemuda PAS di IDCC Shah Alam Selangor. Afnan Hamimi juga mendakwa pentadbiran pimpinan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim gagal menunjukkan tata kelola yang baik apabila menggunakan jentera kerajaan ketika kempen pilihan raya negeri PRN baru-baru ini. Anwar menggunakan jentera kerajaan bagi kempen politik dan ini bukan satu tata kelola yang baik. Beliau mengarahkan jentera kerajaan mengikut parti politik. Jentera kerajaan dah ada GO iaitu General Order dan ada tata caranya katanya lagi. Afnan Hamimi juga menegaskan tata kelola yang baik adalah memisahkan parti politik dengan jentera kerajaan. Katanya, negeri yang menunjukkan tata kelola yang baik telah membuatkan rakyat tertarik memilih Perikatan Nasional PN yang seterusnya membawa gabungan itu memerintah di empat buah negeri pada PRN. Ia disebabkan model SG4, empat negeri ditakbir PN, diperkenalkan oleh PN InsyaAllah kalau kita akan bawa model ini di peringkat persekutuan. Sekiranya kerajaan pusat sekarang ini menunjukkan tata kelola yang baik, kita tidak mempunyai masalah untuk mereka menerajui negara tegasnya lagi. Mengulas lanjut, Afnan Hamimi berkata, disebabkan itu kepimpinan pemuda PAS berikrar untuk meluruskan tata kelola sedia ada. Pemuda PAS hari ini perlu meluruskan tata kelola supaya mereka mentakbir dalam mengikut acuan yang betul yang sepatutnya mengikut apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan mengikut apa rakyat nak semua ikatan kita semangat kita bersatu citu dan padu untuk mendepani mereka waktu ini waktu kita bekerja hang jaga pemuda pas akan rempuh apa juga halangan katanya lagi kelakar tata kelola yang baik yang bagaimana dimaksudkan ketua pemuda pas yang baru dilantik ini beli mesdis dengan duit royalti rakyat bagi bonus hari raya sampai RM10,000 seorang kepada pimpinan atau naikkan allowance exco walaupun rakyat masih minum air bekarat itu adalah tata kelola yang baik? Ataupun adakah makan gaji buta selama 33 bulan dikira sebagai tata kelola super baik? Adakah menjual tanah dengan harga murah kepada bangsa lain di Kelantan untuk dijadikan ladang musang king dan menceroboh REE di Kedah itu tata kelola yang dipuji? Manakala, membawa masuk pelaburan sehingga ratusan bilion ringgit dalam masa beberapa bulan demi masa depan negara dan rakyat itu dikatakan tata kelola yang tidak baik. Atau mungkin juga bagi pemuda PAS, Perdana Menteri yang tidak mengambil gaji, tidak pernah bercuti, mengharamkan tender secara terus, menghalang pimpinan mengamalkan kronisma dan nepotisma serta mengkaikan anak menantu itu dikira sebagai tata kelola yang tidak baik. Adakah golongan seperti ini dikira sebagai golongan menipu dan orang jahat? Jangan ingat rakyat buta dengan segala kebejatan yang berlaku sepanjang 33 bulan PAS berada dalam kerajaan sebelum ini. Paling ketara, kemewahan yang dikecapi pimpinan PAS tanpa mengira derita dan kepayahan rakyat di negeri miskin takbiran mereka. Paling ketara, 33 bulan Presiden PAS kenyang dengan elan duta khas makan gaji buta, poket tebal, duit berkepuk-kepuk. Tetapi, satu benda tidak dibuat kecuali fitnah dan propaganda tulisan di minda Presiden. Jangan dihairankan pemuda PAS, anak seawal tadika pun sudah ditanam dengan fahaman sebegini. Jadi, tiada apa yang hendak dihairankan dengan ucapan ketua pemuda PAS yang baru hanya sekadar bertukar wajah dan suara namun hakikatnya sama sahaja. Bak kata orang tua-tua, bagaimana acuan, begitulah bentuk kuihnya. Kemana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi? Di sini, siapa yang bengkok, menipu, jahat dan siapa pula yang gagal menunjukkan tata kelola yang baik? Bercakap biar berfakta dan berbukti, jangan main ikut sedap mulut naik syih. Seronok bila jadi ketua pemuda. Rasanya soalan itu elok ditujukan tepat ke muka Presiden PAS. Ada berani? Ingat, rakyat right? sentiasa memerhati.